Iklan ibu temukan suami. Aha, macam mana ni kita nak cakap? Segan kita pula single dia macam mana. Itulah baru-baru ni tular mengenai sepasang suami isteri ni. Mak dia iklankan nak jadi suami untuk anak dia dekat Twitter. Orang nak tahu juga macam mana detik perkenalan korang ni sebenarnya. Mula dia DM saya dekat Instagram lah, sebab nampak iklan mak saya post tu. Dan dekat situ lah mula kenal step by step semua. Faham. So siapa yang ajak dating dulu sebenarnya? Suami saya lah. Of course, lelaki. Okay. Gentleman. Dia ajak saya dating masa tu buka puasa, masa belum puasa. Tahun lepas lah kita orang kahwin, tak sampai setahun pun. Masa tu pun kita orang kenal tak sampai setahun. 2-3 hari tak silap. Lepas tu dia cakap, saya cakap jomlah jumpa. Weekend tu saya tu shoot JB je. Pasal tu buka puasa. Time tu memang nak cari jodoh ke macam mana sebenarnya? Memang kebetulan lalu pula kawan. Asalnya nak kawan. Lepas tu saja je cari. Sebab saya main aktif kat Twitter. So jumpa, try lah. Kita tak salah mencuba kan. Tiba-tiba Tuhan jentik tu hati, try. So itu yang try DM. So kawan belum macam biasa. So bila dah jumpa pun semua selesa kan. So saya macam okeylah, she's the one. Okey, faham. Apa yang awak rasa pandang kat dia ni macam okey dia ni macam tu. Dia jadi diri sendiri tu. Dia macam tak ada nak kontrol apa semua, tak ada. Kan kalau perempuan berjumpa alhamdulillah tak ada. Dia memang jadi diri sendiri, dia cakap makan apa semua. So benda tu selesa macam kawan. Sebab kita lelaki pun kadang-kadang semalu juga kan. First jumpa. Tapi macam takut scammer ke? Bukan, online. Tapi macam macam dah lama kenal, wah baru jumpa. Ada macam tu. Kalau macam saya tu sendiri, macam dia ada kriteria yang awak nak ke? Macam kita ni kalau perempuan ni macam kita nak yang handsome, nak yang macam yang tinggi. Macam awak sendiri ada ke kriteria? Ada, tapi semua yang saya nampakkan dia, semua yang ada lah dekat dalam kriteria saya. Sebab masa nak tweet tu pun dia minta kriteria saya juga. Macam ni kan dia minta. So perasaan dah bila dah berkahwin ni macam mana, seronok ke? Dia macam mana? So far alhamdulillah lah. Benda tu best lah. Best. Kena kahwin baru tahu. Ini akak ke? Ya. Ya Allah, cantik benar. Sekarang bersama dengan saya, ibu kepada Saidatul Nabila. Macam mana puan boleh terdetik lah nak iklankan anak ni dekat Twitter? Dia sebenarnya macam ni, Nabila ni dia dah 25 tahun masa tu, tahun lepas. Saya dah risau dengan umur dia dah 25. Lepas tu dia putus cinta mula-mula tu, first love dia tu, dia terus tak nak kenal mana-mana lelaki. Jadi saya macam risaulah budak ni kan. Kalau dia keluar dengan lelaki pun dia macam saya yang paksa dia suruh keluar. Dia tak nak. Jadi saya pun cakap, tanya pendapat anak nombor dua tu, dia cakap macam ni, Umi, kita iklankan dia dalam Twitter lah. So bila first time dia nak keluar dating tu, dia bagi tahu tak? Umi, ni okey tak? Umi, ni okey. Semua tapisan lah tu. Apa yang dia nak keluar tu semua dalam tapisan Umi dia. Faham. So, tapi kiranya macam Abang Hakimi ni macam mana boleh macam Umi rasa dia okey lah? Sebab tengok dengan dia, dengan tengok muka dia macam, muka pun ada persamaan kan? Semua orang kata muka sama. Jadi tengok pun sejuk hati tengok. Lepas tu, okey, try Alung sini. Lepas tu, Alung pun cakap dia dah mesej banyak dengan dia kan. Lepas tu, Alung kata macam Alung sukalah dengan dia, berbual dengan dia semua. Alung rasa selesa. Ada klik kat situ. Jadi, okeylah Alung. Kalau dia ajak datang, Alung ajaklah datang rumah. Masa kan dekat raya dah. Itulah permulaan dia. So, first time boleh nampak apa ni Abang Hakimi ni macam mana? Macam boleh ke dia jaga anak aku ni kan? Macam setakat helok tapi nak jaga susah juga. Itu kan? Yang best. Permulaan dia, Hakimi ni dia pandai ambil hati parents. Ambil hati Umi dengan daddy dia. Dia mula-mula datang bawa makanan, dia masak sendiri. Dia bawa laksa Sarawak. Dia masuk, dia hidangkan makanan atas meja, dia buat semua. Umi dulu dia bagi. Dia tak bagi dekat Nabila. Dia bagi kat Umi dulu, lepas tu dia serve daddy. Lepas tu baru dia serve Nabila, adik-adik semua. Itu makan dari masakan terturun ke hati. Sedap makanan dia masak tu sedap. Faham. Dah jadi menantu kesayangan lah kiranya. Oh, memang. Sayang lebih pada anak rasanya. Lah. Genggam tanganku, jangan kau lepaskan. Betul lah, jodoh tu takkan datang bergolek tanpa usaha. Jadi mungkin ni salah satu cara untuk saya cari jodoh melalui social media. Tapi saya macam ada orang call. Baby call. Hello, B. Tapi ni bukan tangan baby, ni bantal. Ya, B. Baby dia call Dia terlalu mengejair sampai lupa B. Okey. Kita bicara berkenaan bagaimana sebenarnya ibu mencari jodoh anak melalui online ini, dan kita nak tahu jugalah sebenarnya. Pastinya ini dah menjadi trend lah juga, sebab sekarang ini kan susah juga. Bila orang bekerja je, nak mencari orang, nak mencari seseorang tu susah. Kehidupan yang kompetitif, mencabar, kan? Kita akan bersama berbincang dengan Haji Hushim Haji Salleh, pakar motivasi dan kaunseling. Ya, insyaAllah. Okey, dah lama ke MHI ini, kan? Lama dah. Lebih 20 tahun. Ya. Okey, baik. Sepanjang Tuan Haji melihat kehidupan ni, kan? Dulu memanglah ada mungkin mak datang merisik, kan? Sebelum zaman media sosial kan ni, zaman mencabar, orang kadang keluar gelap balik gelap, masalah nak berkenalan, nak pergi keduri bagaikan. Jadi macam mana melihat trend yang berlaku pada hari ini? Ya, Fitri dan Fariha, saya nak bercakap ni sebab saya dah hampir 40 tahun menelitikan kes di klinik sendiri tau. Sebelum ni ramai bapa jumpa saya, dia bawa resume anak dia. Bawa resume. Ada resume. Setakat ni saya dah uruskan 29 orang dah. Makna kahwin lah. Banyak bawa anak. Yang umur 30 ke atas, perempuan-perempuan ni kan. Kerjaya bagus, segala bagus tu. Ini saya cerita 5 tahun lepas. Tahu. Tapi sejak kita ada dalam media sosial ni, macam kita sekarang ni, jadi mereka menggunakan media sosial platform ni untuk kita kata memperkenalkan ada media sosial tu. Kalau dulu semua pakai kita kata resume saya panggil tau. Yang datang ke klinik saya hantar melalui email pada PA saya kan. Jadi dari situ kita tunjuk bila ada lelaki datang yang minat nak cari jodoh, saya buatlah sesi kaunseling. Untuk sesi membina repo, berkenalan dan sebagainya. Tapi hari ini sebab bila saya tanya kenapa, dia kata sekarang minta maaf cakaplah, ramai kata kerja, beban kerja tau. Pagi balik malam, tak sempat. Jadi kalau aku sempat pun dia kata dah balik kerja penat-penat, dah siap-siap pukul 12 malam baru buka handphone, baru tekan halo, apa khabar, ni Fitri okey, rindulah, lama tak jumpa lah. Jadi sekarang memang dah ada media sosial kan, jadi tak payah lagi kita kata. Daripada situlah yang lelaki pun begitu juga, sibuk kerja. Ada yang buat satu kerja, dua kerja. Nampak? Ni saya cerita tu terang sebagai seorang kaunselor yang menelitikan kes hari-hari tau, di klinik saya tu. Jadi saya tak heran dalam benda ni. Dan ramai yang dah kahwin pun sebenarnya. Yang kita bincang hari ni, dah ramai yang kahwin sebenarnya. Nampak? Mak bapak pun, mak bapak risaulah bila anak dah 30 tahun, kerjaya pun dah bagus. Kakak, kenapa tak kahwin lagi, Kak? Kenapa tak kahwin, Kak? Dan anak-anak muda sekarang jawab apa? Malah mama ni sibuk tanya soalan tu lah. Orang sibuk, penat lah. Penat. Banyak penat tau. Mentally, emotionally, physically. Penat. So, cara untuk kata orang bila mak bising-bising sangat, dah ada media sosial. Dan kawan-kawan bercakap, kau itu aja ada benda tu, kau berkenalan lah. Jadi tekan. Hari ni lelaki pun ramai juga. Jadi sekarang ni dah jadi kata orang tempat tu sekarang, bertemu jodoh dengan lelaki daripada luar negara. Dan berbagai-bagai lagi sebab ni semua ni. Tak heran, bukan satu benda yang kita kata ini Fitri benda perubahan-perubahan. Sebab saya dah 40 tahun. Kalau dulu tak lain, merisik khabar lah, lepas tu meminang lah. Sekarang tak ada benda tu semua tu. Nampak? Media sosial. Tapi bila kita tengok tadi kan macam ibu sendiri iklankan anak. Sebab pada saya iklan anak ni, cari jodoh ni saya dah buat lama dah benda sebenarnya. Ramai ibu bapa jumpa saya dah. Anak saya Tuan Haji dah umur 34 tak kahwin lagi Ji. Tolonglah cari Ji. Terutama bila anak gadis tu. Kerjaya bagus, income dah bagus. Jadi mak bapak ni risau. Saya tanya kenapa puan, kenapa Haji? Habis kalau saya tak ada siapa nak jaga dia. Nampak? Ibu bapa kerisauan tau. Jadi benda ni semua sekarang ni mak bapak akan cari, dan mak bapak sekarang semua pandai ni. Media sosial. Tekan dia tek. Kan tekan okey. Kakak nak tak kakak ni? Mama dah cari ni. Kadang anak-anak cakap apa? Mama ni, kenapa lah? Tapi bila mak, lepas tu ada komunikasi, ada sesi membina repo dipanggil. Dan akhirnya, jatuh cinta. Jadi ada yang kata macam kalau dia iklankan anak, kemudian andai kata berlaku penolakan kan, reaction tak ada siapa pun sudi, jadi akan memberikan dia rasa macam oh aib kan. Kalau jadi macam mana pula untuk berdepan dengan situasi itu, sebab nanti orang mengata orang yang dah berkahwin kata ya Allah dia ni macam tak laku. Jadi panggilan-panggilan yang pedas itu membuatkan rasa macam mana tu sebenarnya itu akan dialami oleh ibu bapa. Yang paling sentap sekali mak ni hati tisu tu. Bila orang tolak anak dia benda kan, anak dah cantik dah benda tapi tolak. Dia kata Fitri lah kan, sudah pasti mak ni akan berdepan dengan stres, emosi dan mental. Tapi biasa tengok kepada kata-kata the character ibu tu sendiri. Kadang ibu cakap apa, jangan give up. Cuba lagi. Ada yang klien yang jumpa saya, dia cakap apa, Haji, anak saya dah tolak 6 orang dah tolak. Tapi saya cuba juga Haji, demi masa depan anak saya. Sebab ibu ni biasanya sanggup buat apa saja untuk anak-anak. Betul eh? Betul. Ayah ni tak ada, dia tu je lah. Betul? Dengan Fitri. Tapi mak tak ada. Sebab dia kalau boleh nak anak tu ada jodoh dan bahagia. Okey, tapi ada juga kata kalau macam kan sekarang ni banyak kan platform kadang-kadang Twitter jodoh lah macam-macam lah ni Tuan Haji. Kata tak malu ke macam menjual diri macam macam sampai tahap tu. Ada segelintir mengatakan begitu. Bagaimana pula? Saya ingat Farah dan Fitri tahu kan sekarang bukan saja saya tak boleh sebut kat sini lah nanti sebab apa nama web ni apps yang banyak kan. Banyak tu sebenarnya. Saya tak mau sebut kat sini. Sebenarnya apps tu lagi banyak sebenarnya. Kan? Jadi hari ini dalam kita kata masyarakat sekarang zaman moden ni, orang dah tak ada rasa kata orang tu apa salah aku buat, aku nak cari jodoh. Sebab dia kata kau tak buat mintu sampai bila aku tak boleh jumpa, bab keluar pagi, balik malam. Nak dating hari Sabtu pun kerja. Hari Ahad penat. So yang boleh dia kata bila balik tu dalam pukul 9, 10 malam tu letak kat depan tak main dua jari je. Nampak? So tak payah keluar, tak payah kecuali kalau dah kata orang tu jatuh cinta betul nak dating. Tapi risau macam lagu Anita Sarawak, nampak macam pemalu sudah ada isteri. Nampak banyak macam pemalu. Macam mana tu? Takut tadi yang menyamar bujang ke macam mana? Sebab kita tak berdepan kan, tak nampak paras rupa ke macam mana? Itu sebab tu saya kata tadi, saya tak mau sebut apps tadi. Ramailah yang akan masuk dalam tu. Kan? Oh saya bujang lagi, saya apa lagi kan ya? Hari ni wajah pun boleh diubah-ubah. Betul. Tak ada masalah. Filter. Kan ya? Jadi itu saya nak menasihatlah supaya berhati-hatilah kan ya. Supaya jangan terperangkap kat situ sebab apa hari ni semua media sosial, dunia tanpa sempadan sebenarnya. Nampak tu. Begitu mudah sekali. Tapi bahaya juga kalau tiba-tiba nanti kena scam cinta pula. Alah. Itu pada saya sekarang ni maknanya masing-masing ialah kena berhati-hati, kena kata orang tu betul-betul. Sebab ini zaman yang mana mungkin ni di sekolah tak diajar, di universiti pun tidak ajar. Iaitu dari segi kata orang tu syllabus dia dan sebagainya. Bagaimana nak berdepan dengan situasi ni? Kita tak ada. Ramai juga, Haji saya kena tipu lah. Rupanya dah kahwin. Bini dah dua dah. Amboi. Saya. Dia ayat power. Orang baru kahwin lain. Sebab ada jumpa juga saya. Bila tanya apa khabar, baik contoh. Jadi ayat macam tu macam mana perempuan tapi kalau dah kahwin lain. Baik. Dah makan ke belum? Sayang. Nampak tu ayat dia. Sayang tu G tu ada 8. G tu pada ada panjang-panjang kan? Lah. Tapi kalau yang bujang tu G satu je. Ataupun pendek rekas je. Awak nak apa lagi? Dah malam pukul 12 tu, saya dah penat tau. Tak minta maaf cakap. Sebab saya berdepan dengan klien macam ini. Every day. So dia akan cakap kenapa susah Haji. Sebab ada juga lelaki cakap saya dah WhatsApp banyak lah tapi tak sangkut lah Haji. So saya kena ajar dia teknik-teknik, kena ada ajar teknik untuk memikat. Dari segi ayat tu dia bujang lagi, apa salahnya kan? Tapi ayat tu kadang tak ada. Kadang orang kata Tuan Haji tengok kan, misalnya kalau yang perempuan tu terpelajar, mungkin sampai master PhD kan, adakah lebih suka dia untuk mendapat jodoh? Ataupun ibu berkata tak, anak aku ni terpelajar jadi kan, takkanlah nak kerja dengan orang yang lelaki. Laki makin takut ke Tuan Haji? Kurang sekian. Bagus. Soalan Fitri sangat bagus. Saya bukan kata apalah, saya banyak buat kes kan. Bila ada dah master PhD, makin tinggi akademik seorang perempuan ni, susah nak cari jodoh. Sebab apa? Biasanya dia akan terlalu berstruktur dan rigid. Jadi lelaki-lelaki yang biasa ni, orang macam ni dia susah lah. Ambil contoh orang dah kahwin, saya buat kes kan. Ayang nak minum kopi lah, teh tarik lah. Awal malam-malam berdasarkan research. Minum teh tarik. Berdasarkan research research. Jadi kalau kahwin orang biasa-biasa, tak ada masalah. Nak apa? Teh ais, okay, no problem. Nampak tak? Jadi kat sini orang yang kita kata academician ni, dia agak sulit sikit. Bila berlaku misalnya komunikasi dengan lelaki ni, lelaki akan hantar dan dia akan balas panjang ayat dia. Yeah. Dan jadi dalam pecinta biasanya dia bukan akademik. Betul eh? Dia lebih kepada kita kata spontan dan juga lebih kepada santai. Adaptasi, menyesuaikan. Jadi relax sajalah. Jadi baik, itu yang susah. Siapa nak berkongsi pengalaman, nak tanya soalan, anda boleh hubungi 03 7728 2480. Kami nanti panggilan anda untuk berkongsi pertanyaan ke, berkongsi pengalaman ke. Arya, pernah masa awak zaman anak dara dulu, muda-muda, perit tak ungkapan pergi cari timba? Perit lah. Kan? Sebab masa tu, tahun awal-awal 2000, kita tak boleh macam, tak malu ke? Kita masih ada skeptikal. Perempuan kehadapan tak malu ke? Nanti kan, sebab kita selalu dengar orang kata, biar lelaki tu yang betul-betul mencintai dan mengejar wanita. Pergi cari timba. Macam-macam orang akan cakap, ni tahun 2000, itu tahun 2000. Zaman saya lagi lah, tahun 70-an. Nampak tu? Orang perempuan langsung lah, tak ada. Kita orang lelaki lah. Hantar surat masa tu, 16 muka surat, 20 muka surat. Letak misalnya bedak kategora dalam tu. Betul. Lelaki lah nak memikat kan. Tapi saya nak beritahu perubahan-perubahan yang berlaku dalam kita kata kehidupan, percintaan ni. Bila tahun 2000 dah macam tu. Tapi sekarang, tak adalah. Wanita-wanita sekarang tak kisah. Orang nak cakap apa, cakap lah. Lantak kau lah, orang nak cakap benda. Nampak tu? Yang penting, aku ada pasangan, aku ada boyfriend, apa benda. Ini perubahan-perubahan yang berlaku. Ya, okey. Tuan Haji, nampaknya hari ini special ni. Kita ada pemanggil ni dari kita Tengku. Di talian Tengku Tengku Faisal. Hello, Assalamualaikum. Selamat pagi. Tengku Faisal. Hello. Alamak, putus pula Tengku. Jangan begitu ya. Okey. Tuan Haji sini berhadapan dengan banyak kes kan? Rumah tangga macam-macam lah. Berdasarkan daripada mungkin kata kalau hari inilah trend dia secara online dan sebagainya kan. Saya nak tahu juga bagaimana adakah selepas tu risikonya bagaimana kan. Tapi simpan dulu jawapan, kita nak kembali kepada Tengku. Tengku, Assalamualaikum. Putus balik. Itulah ibarat jodoh. Dia main-main hati kita lah Tuan Haji. Ujian kan. Bagaimana tadi nak tanya? Macam bercinta melalui online tapi baru setahun, 2 tahun timbul masalah dan sebagainya. Dia sebenarnya, sebab saya buat hari-hari kes rumah tangga, dia tak kira yang bercinta ke, yang apa ke, sebab apa. Sebelum kahwin, semuanya indah. Nampak? Bila sebelum kahwin ni. Okey, ayat-ayat pun ayat power. Sampai sekali hantar sampai 100 ayat. Tapi the true colour. Colour sebenar akan keluar bila you duduk serumah. Macam sekarang kita dah kahwin, Fitri. Baru kita kenal pasangan kita. Siapa pasangan kita, the true colour. So, tak kira lah. Saya tak dikata, ada orang cakap juga, Haji, kalau melalui kita kata ni, percintaan macam ni, risiko bercerai itu tinggi tak? Nampak? Sebenarnya saya boleh beritahu bahawa bagaimana selepas daripada you kahwin tu, you kalau bagus tu maknanya datang pasca perkahwinan. Sebab nak mengenal diri tu. Kalau jumpa saya, biasa saya akan bagi ujian. Ujian apa tu? Personality test. Nak mengenal tu. Kadang-kadang bila kita sebelum masa bercinta, kita tak kenal pasangan kita. Dia cakap apa? Ayang. I love you, I sayang you, you baby, you ini, panggil tu. Bila dah kahwin, oi, macam ni. Ayah pasang kau, hidung kembang, apa? Gini-gini. Dah mula tu. Okay. Nampak? Okay. Baik, dia muncul kembali. Tengku. Kita cuba lagi. Assalamualaikum, Tengku. Ya, waalaikumsalam. Dapat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, Tengku ada soalan ke kepada Tuan Haji ke bagaimana? Ya, saya macam ni. Saya nak tanya tu maksudnya Tuan Haji. Tuan Haji tu apa nama dia? Hushim. Haji Hushim. Okey, terima kasih. Silakan, Tengku. Macam ni, saya ada anak perempuan. Okey, cerita direkam macam ni. Saya 5 orang anak. Anak bongsu saya ni perempuan. Jadi, dia baru kematian suami. Dalam 5-6 bulan lebih kurang lah macam tu. Jadi umur dia baru dalam 23 tahun. Yang saya nak tanya Ustaz ni, macam mana cara untuk saya bagi tahu dia? Sebab dia biasalah budak sekarang 20-an, bila dah kematian suami apa semua tu, dia mungkin ialah perasaan dah jadi janda muda tu kan. Jadi bila ada orang nak kenal apa semua, dia terus cepatlah. Jadi saya tahu yang dia kenal ni dah suami orang. Jadi nasihat yang sepatutnya macam mana saya boleh gunakan untuk, sebab saya cubalah cara saya yang tak, orang kata tak dapat sebaik mungkin lah, sebab tu dia tak ikut apa yang saya ni kan. Macam saya minta pandangan ustaz. Terima kasih. Boleh tahu berapa usia anak Tengku? 23. Baik. Baik, terima kasih Cik Tengku ya. Okey, terima kasih Cik Tengku. Sebenarnya memanglah bila anak Cik Tengku tadi kehilangan suami dalam usia yang muda 23 tahun. Jadi kat situ Tengku tanya tadi bagaimana pendekatan Tengku lah, sebab Tengku takut nanti dia kahwin dengan suami orang dan sebagainya kan. Jadi kalau boleh Tengku maknanya tadi duduk dengan anak ni. Sebab dia emosi, mental dia orang muda lagi ni, 23 muda lagi tu. Sebenarnya. Jadi tahap kematangan tu dia pun kata orang tu tak berapa matang lagi. Jadi Tengku kena duduk dengan dia dan berbincang daripada hati ke hati dari segi apa sebenarnya risiko kalau misalnya kahwin dengan suami orang, apa risiko misalnya selepas perkahwinan itu, bagaimana suami orang tu ada anak. Kemudian saya pun banyak juga buat kaunseling kepada orang yang tak salah dalam Islam boleh kahwin 2, 3 dan 4. Tak salah, betul nak poligami. Tapi masalah nak kebertanggungjawaban tu. Sebagai suami nak berlaku adil. Ayat seterusnya ada lagi tu. Nak berlaku adil tu yang susah. Jadi kat sini Tengku boleh cerita. Tapi kalau Tengku rasa nak bagus, bawa jumpa kaunselor yang profesional. Bawa anak ni jumpa untuk dengan orang ketiga lah yang profesional punya. Jadi kat situ kita akan bincang mana secara global. Dari segi keseluruhan lah, dari segi mental, emosi, dari segi ekonomi, dari segi sosial. Selepas perkahwinan tu macam mana, apa risiko dia dan sebagainya bila kahwin dengan suami orang ni. Kan ya? Baik. Sebab jadi, nak bergili-gili. Kalau anak terlalu lama menutup pintu hati macam mana? Kalau anak terlalu lama menutup pintu hati. Sebab cinta mati tu ada pada cinta pertama tu. Itu pun kita nak kena kata orang tu sebagai ayah atau ibu. Kalau boleh kita mana yang macam ini kita tak boleh berkasar, tak boleh paksa tau. Kita kena membina repo, kemudian cakap lembut-lembut, pujuk dia betul-betul dan ada komunikasi yang kita kata harmonilah dengan anak tu dan nak dengar betul daripada dia apa sebenarnya yang terpendam di hati dia tu. Elok juga pada saya, bukan saya nak recommend jumpa saya. Elok jumpa kaunselor. Sebab saya banyak buat kes ni sebenarnya. Kadang-kadang mak bapak tak boleh nak selesai masalah ni. Bila anak diam, kenapa kau diam ni? Senyap je. Dah yang meninggal lah. Kahwin baru dah. Saya nak tengok. Cakap macam tu. Jadi budak ni dia sentap lah. Dia pun simpan. Kita panggil apa tu? Bengkak tu. Akan simpan kan. Tapi kalau dengan kaunselor lain, kita bina repo lu, borak-borak lu dan sebagainya. Dan akhirnya dia buka pintu hati dia tu. Secara kita kata daripada hati dia sendiri, dia nak kahwin. Bukan secara paksaan daripada ibu bapa. Sebab perkahwinan ni sebenarnya kalau boleh tak ada paksaan. Okey? Itu. Baik, terima kasih banyak-banyak Tuan Haji Hushim Haji Salleh, pakar motivasi dan kaunseling. Sebenarnya banyak kita nak dengar tapi masa suntuk pula. Apa pun terima kasih juga kepada pemanggil MHI tadi. Saya rasa itu antara moga-moga jawapan yang diberikan oleh Tuan Haji itu dapat membantulah Encik Tengku ya. Juri memang rahsia tapi kita juga ada hak untuk berusaha dan mendoakan yang terbaik untuk semua yang sedang mencari kehidupan berumah tangga insya-Allah.